Assalamualaikum dan selamat petang YouTubers. What's up everybody? Okay, hari ni ada 2 biji R25, color yang sama R25 warna merah, which is yang ni motor aku, ini motor member aku. Kalau korang tengok aku punya Instagram tempoh hari, korang boleh tengok aku ada update satu motosikal yang terlibat dengan kod 46 punya error. Kod 46, dia bukan Valentino Rossi, which is itu melibatkan electrical part. Jadi aku nak bahaskanlah topik benda ni. Mostly benda ni berlaku ke atas jentera yang dah berusia 3 tahun ke atas. Okay, untuk penyambungan dia, kita bincang. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. Hello guys, okay, kembali semula dalam Fadz Asree vlog, Motovlog. Aku dah beritahu dengan korang yang berkenaan dengan isu kod 46 yang berlaku pada jentera R25, which is baru-baru ni kawan aku yang motor yang korang tengok awal tadi, motor tu terkena penyakit misteri tersebut. Kod 46 ni adalah kira macam masalah dengan electrical part, di mana permulaan masalah tersebut terjadi adalah disebabkan ketika rider dia bawa nak turun kerja, tiba-tiba motor tu padam. So kita pun cadang swap bateri, kita try bateri motor yang lain masuk ke motor. Okey, alhamdulillah dapat berfungsi semula. Lepas tu tak lama lah, dalam anggaran dalam 10 minit macam tu lah perjalanan dia nak pergi ke rumah aku, tiba-tiba dia padam balik. Nasib baik bateri dia yang tak charging tu kita masukkan dekat motor yang lain, dan bateri tu pun dia dah charge juga, agak memudahkan kerja juga. Jadi kita tak payah nak sorong motor, kita lajak je, tukar-tukar bateri, swap bateri ya, sehingga sampai ke rumah aku. Kod 46 ni sering berlaku pada jentera, tak kisahlah R25 ke Ninja ke ataupun motor-motor lain pun akan berlaku juga. Cepat atau lambat tu depends dengan cara korang jaga motor korang, jaga bateri korang. Sebenarnya mostly berkaitan dengan bateri lah. Bila part bateri tu dia tak charging, itu memang ada something wrong lah dengan korang punya salah satu komponen lah khas untuk arus elektrik mengalir lah, untuk spark engine dan sebagainya. Seperti yang korang tahu, masalah kod 46 ni aku dulu pernah kena time aku pakai Yamaha FZ150, di mana aku boleh kaitkan sebagai penyakit 3 serangkai. Penyakit 3 serangkai ni maksud dia it's related to battery, coil engine dan juga rectifier. Benda tu dia tak semestinya salah satu, kadang-kadang dia rosak sekaligus. Macam aku time guna FZ dulu memang kena coil engine je, which is agak koyak juga nak baiki time tu, dengan keadaan bajet yang tak seberapa nak besar sangat. Kalau nak ditengok lah, punca dia sebenarnya banyak sebenarnya. Kadang-kadang daripada korang punya wiring, korang tambah spotlight dan sebagainya pun ada efek juga. Tapi common benda ni berlaku disebabkan bateri tu sendiri, bateri original yang dibagi oleh motor. Aku tak cakap bateri original tu tak berapa nak elok, dia memang elok, tak ada masalah. Korang dah pakai 2 ke 3 tahun pun dah masih lagi okey kot. Tapi dia berpunca apabila korang tak pandai nak tengok lah jangka hayat motor korang. Mostly motosikal sekarang ni dia tak provide voltmeter, korang boleh monitor korang punya arus elektrik yang dibekalkan oleh bateri tu ketika korang idle, ketika enjin korang dalam RPM yang 2 ke atas selepas idle tu kan. Korang kena monitor lah selalunya untuk bateri normal 13 ataupun 13 volt ke atas lah selalunya, ataupun 12 volt. Aku rasa 12 tu pun kira okey lah, tapi yang paling okey sebenarnya 13. Bila korang dah menggunakan bateri tu terlalu lama sehingga dia dah tak berfungsi dengan baik, maksudnya dia tak seperti baru lah, dia akan buat
coil engine korang overcharge, sebab function untuk rectifier ni dan coil engine ni adalah untuk charging bateri. Make sure tak ada lebihan charge terkena ke salah satu komponen yang penting tu. Bila dah terkena macam tu, memang korang nak menyesal pun tak guna. Bila dah terkena dekat coil engine, mostly orang akan cakap aku nak recoil balik lah. Aku punya coil engine tu boleh, tak ada masalah, tapi aku tak berapa recommend sangat lah. Aku suggest korang tukar baru je lah. Dari kilang kan, anything happen korang boleh claim balik dengan kedai. Daripada korang recoil balik, dah berapa dah kerugian. Kita ada Kiki. Memang 2 kali dah kebetulan dah. Kiki dengan helmet baru dia. Oh, warna biru. Oi, bahaya gila Kiki. Okey, bila Pak bincang Pak bateri tu, selalunya jangka hayat untuk bateri motosikal original dalam setahun lebih lah. Aku suggest korang dalam 2 tahun tu korang dah kira dah boleh tukar dah bateri baru. Tapi ada jenis orang ni, dia akan cakap, "Weh, benda masih lagi boleh pakai, kenapa nak bazirkan duit? Benda belum rosak lagi." Tapi sebenarnya bila korang fikir macam tu, sebab itulah masalah coil engine korang akan kong dengan cepat. Okey, memang benda tu aku akui lah, memang benda tu terjadi disebabkan bateri lah. Sebab macam motor FZ aku dulu, bateri tak bersesuaian pun jadi efek juga. Kadang-kadang kalau tak coil engine kong, dia akan jadi rectifier. Cun je lek. Ha? Cun je lek. Cun je lek. Hei. Buka sabira. Bayar abang polis. Tutup balik. Evil laugh. Okay guys, untuk mencegah lah korang punya coil engine tu cepat kong, aku suggest korang untuk tukar bateri anggaran maksimum 2 tahun. Tak kisahlah bateri korang masih lagi function ataupun tak, korang kena tukar untuk avoid masalah kepada part-part yang lain. Sebab penyakit kod 46 ni adalah aku boleh katakan sebagai penyakit 3 serangkai, which is dia akan melibatkan rectifier, dia akan melibatkan coil engine. Jadi benda tu memang agak bahaya guys. Jadi motor tu pun tersadai sebab tengah tunggu part, which is aku tanya tak ada ready stock dekat mana-mana. Jadi kita terpaksa order dan tunggulah. Kalau ada dia punya part tu, baru dia orang akan call cakap part dah ada, kita hantar pergi mana-mana bengkel lah. Hai, aku tak minta lah benda tu jadi sebab bateri aku pun belum tukar lagi. But dalam masa terdekat ni aku akan tukar bateri baru. But I recommend bateri original. Sebab bateri original ni aku dah pakai dalam almost 3 tahun dah, tak ada masalah. So kenapa nak tukar brand lain kan? Sebab ada orang yang tukar brand lain pun sebab dia nak kurangkan berat dia, sebab ada motosikal khas untuk track use dan sebagainya. And then upgrade ke lithium battery. Lithium battery tu agak mahal lah sebenarnya. And then pada masa sama maintenance dia tak berapa sangat. Sebab korang boleh charge kalau anda kata berlaku lowbat. Tapi masalahnya bila aku tengok dalam forum, ramai orang tak suggest lithium battery tu umpama bom tu, time bombs. Dia anytime kalau korang tak jaga dengan betul, dia akan meletup. Itu akan damage korang punya apa? Korang punya motor lah, bateri tu. Agak bahaya guys kalau korang tak maintain dengan cara yang baik. Jadi aku suggest kalau korang betul-betul nak cari bateri, aku recommend untuk bateri ori je lah. Bateri ori, play safe. Jimat kos taklah mahal sangat. Kalau korang beli bateri Koyoko pun yang guna gel tu pun okey juga sebenarnya.
Tapi aku pernah pakai dekat FZ aku dulu pun tak berapa nak tahan juga. Bila aku pakai bateri ori, lama gila aku pakai sampai aku jual motor tu lah. Jadi guys, aku rasa korang dapatlah sedikit input yang aku tahu aku boleh share kepada korang. Jadi harap korang terhibur dengan video kali ni. Dan kalau korang rasa video ni bermanfaat, korang boleh share dengan member-member korang. And sekarang ni pun tengah jam gila, jadi aku malas nak layan jam. Woi gigi bahaya kau gigi. So jangan lupa like, share, subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,